Assalamualaikum dan salam sejahtera. Alhamdulillah kita dapat bertemu lagi, dipanjangkan usia sehari lagi untuk bertemu lagi hari ini, hari Rabu, 22 hari bulan Oktober tahun 2025 ya. Ha, hari ini saya nak kongsikan satu berita yang agak menggemparkan dan bagi saya menggembirakan ya dan uh, turut membimbangkan juga, uh, perasaan bercampur bau nak kongsikan berita ni ya. Berita ni ialah berita mengenai program nuklear Iran. Eh. ah ha, nuklear Iran, eh. termasuklah senjata, senjata Iran. Lah. Kita semua tahu eh, yang perjanjian nuklear Iran yang dibuat dengan negara-negara NPT dunia yang merangkumi USA, Rusia, China, Perancis dan UK pada bulan Oktober tahun 2015 telah tamat eh, pada Oktober tahun 2025. Eh. Uh, maknanya apabila tamat perjanjian ini, maka Iran tak lagi terikat dengan perjanjian ini dan dengan PBB untuk membenarkan pegawai-pegawai IAEA ataupun International Atomic Agency, energy agency ataupun agensi tenaga atom antarabangsa memantau dan memeriksa program nuklear Iran. Kita juga tahu yang presiden Donald Trump ni Donald Celaka Trump ni semasa penggal pertama beliau jadi presiden eh pada tahun 2008 kalau tak salah ya eh, telah menarik diri eh, daripada perjanjian uh, 2015 ni eh, maknanya dia cancel eh yang diusahakan oleh presiden Barack Obama eh jadi pada uh, daripada tahun 2015 apabila Amerika meng, uh, daripada tahun 2018 apabila Amerika mengkhianati perjanjian ni maka Iran pun secara kasarnya pun mula mengkhianati uh, perjanjian dan telah memperkayakan uranium hingga ke tahap 60% eh Ha, yang 60% itu setahun uh, tahun lepas lah. Sekarang ni tak tahulah berapa persen ya. Eh? Ha, tak tahulah pengayaan uranium Iran dah sampai tahap berapa sekarang ni ya. Eh? Ada yang kata Iran dah pun berjaya mengayakan uranium diorang ni sampai ke tahap 90% dan sekarang ni cuma dan maknanya dah boleh buat bom lah. Cuma dalam proses buat kepala pelodak nuklear dan peluru berpandu yang sesuai saja eh? Dikatakan juga yang jumlah uranium yang diperkayakan oleh Iran ni mampu menghasilkan sekurang-kurangnya 6 buah bom nuklear ah eh? 6 ha, bom nuklear dan disebabkan itulah uh, disebabkan itulah eh, maka Amerika bersungguh-sungguh eh nak berunding dengan Iran tahun lepas dan Israel pula dah tak sabar-sabar eh, takut Iran buat bom nuklear berjaya mempengaruhi Amerika untuk menyerang Iran pada bulan Jun tahun lepas eh bila terjadi uh, perang 12 hari eh dengan tujuan dia bukan saja nak memusnahkan program nuklear Iran akan tetapi nak membunuh semua kepimpinan tertinggi Iran dan juga jeneral-jeneral tentera Iran eh dan juga saintis-saintis nuklear Iran lah. Uh, macam mana pun serangan yang memakan masa, uh, serangan yang dirancang selama 2 tahun tu eh, telah gagal mencapai matlamat Israel sepenuhnya. Eh. Uh, selepas tu Iran dah tak benarkan juga lagi lah IAEA ni, eh, uh, International Agency um, uh, International Atomic uh, Energy Agency ni memeriksa logi nuklearan uh, dengan alasan yang IAEA ni juga turut bersubahat dengan Israel dengan memberikan lokasi-lokasi sensitif program nuklearan ni kepada Israel. Nah eh. uh. Dia ni jadi macam spy Israel lah dia bayar. Jadi Iran menuduh IAEA ni bukan saja memberikan lokasi-lokasi endogenik nuklear Iran akan tetapi turut memberikan maklumat tentang pusat penyelidikan nuklear dan juga identiti saintis-saintis nuklear Iran. Eh. Dan Amerika dan Israel yang pada mulanya mendabik dada lah. Dia orang kata dia orang telah berjaya memusnahkan program nuklear Iran akhirnya malu sendiri. Apabila pengkaji-pengkaji ketenteraan dunia dia sempat buat a uh, ambil gambar semua, kira semua eh, buat kesimpulan bahawa program nuklear Iran dan uranium yang dihasilkan oleh Iran tidak terjejas dengan serangan pengebom-pengebom B2 bomber Amerika tu eh. Uh, memang ada kerosakan pada loji-loji nuklear Iran, dia punya terowong uh, masuk udara tu eh. Tapi eh tak mengambil masa yang lama untuk dipulihkan ah uh, untuk dia beroperasi semula lah eh. Ha, jadi memang ada kerosakan pada loji loji Iran tapi a nya tak uh, teruk rosak teruk eh uh, dan uh, sekejap saja dah boleh repair ah uh, untuk boleh dan boleh beroperasi semula dalam masa sebulan saja jadi apabila Iran ditekan oleh Amerika dan negara-negara Eropah uh, untuk membenarkan pegawai-pegawai IAEA melawat loji nuklear ni Iran kata nak lawat buat apa eh? Korang juga cakap korang dah musnah kan? Eh? Kalau nak lawat juga kami tak boleh jamin keselamatan korang. Eh? Ha, jadi akhirnya Iran eh, telah mengambil keputusan untuk menghalang sebarang pegawai IAEA daripada memeriksa logi-logi nuklear dia orang. Eh? Ha, sebenarnya dalam aspek ni Iran bertindak bijak lah. Eh? Ha, bertindak bijak sebab apa? Ha? apa ni kal dan Amerika pula dengan Israel kalau betul-betul musnah dia tak adalah plan nak, nak serang Iran lagi kan maknanya tak musnah tak percayalah eh. jadi Iran tak pernah Dia bertindak bijak dia tak pernah kata eh dengan jelas yang logi logi nuklear tu dah musnah eh dan dia juga tak pernah mengaku dengan jelas yang logi logi nuklear tu masih berfungsi dan uranium yang dipekerjakan selamat eh dia kata dia biar pihak barat dan musuh-musuh berteka-teki eh kalau kau orang kata dah musnah maknanya dah musnahlah lah sebab tak bang kau yang nak serang aku kan tak, tak ada sebab kau nak serang aku kan kalau dah musnah, musnah lah. Korang yang cakap dah musnah, habis kau nak selang aku apa lagi. Tapi korang, kalau korang rasa tak musnah, maka korang patut berhati-hatilah. Eh, kalau nak cek pasal dengan aku. ah ha, itu pendirian Iran. Eh. Jadi dia biar ha, Amerika dengan Israel dan negara-negara barat yang berteka-teki. Eh. Ha, dia tak terdekat. Dia tak cakap dah musnah. Dia tak cakap tak musnah. ah ha, dia, tak, dia senyap je. ah ha, dia senyap je. Eh. Ha, biar korang menggelabah sendiri-sendiri. Eh. Ha, jadi ada kebelian dia. Kalau dia cakap dah musnah, eh, dah musnah, maka orang tak takut dengan dia. Tapi kalau dia dekat tak musnah, maka orang akan serang dia. Jadi Ha, uh, kau fikir ni je lah. Ha, eh? kau orang kata musnah, musnah lah. Kau orang kata tak musnah, tak musnah lah. <laughs> Jadi tapi ramai yang berpendapat yang Iran telah terlebih dahulu eh, memindahkan uranium dia yang diperkayakan tu ke tempat rahsia yang selamat sebelum serangan Israel lagi. ya. Eh. Jadi walaupun serangan yang dibuat oleh Israel adalah serangan yang mengejut. Eh, tapi Iran sentiasa berwaspada walaupun semasa berunding dengan Amerika tentang program tu. Eh, dia bukan bodoh sangat. Eh. Uh, walaupun dia kata eh, tengah berunding muka serang. Tapi sebenarnya dia dah bersedia lah. Dia tahu. Eh, uh, Amerika ni buat-buat nak runding saja. Bukan dia. dia tak tahu eh. Ha nah, dia pun pandai juga kan. Eh? Dan dikatakan Iran sekarang ni tengah buat bunker eh, urit lagi dalam eh, lagi dalam supaya uh, tak boleh dikenai attack eh. Jadi kemudian 2 minggu lepas, 2 minggu lepas dengan desakan Amerika Jahannam ni dan negara-negara Eropah eh, negara Eropah ni anjing mereka lah kan. Uh, telah uh, Iran ni telah dikenakan sekatan ekonomi sebab tak membenarkan pegawai-pegawai IAEA memantau program nuklear dan juga kerana Iran dah menghentikan sama sekali rundingan dengan dia ni buat sementara eh. Nah, nak runding buat apa lah tak boleh pakai. Mengarut runding-runding dengan korang ni eh. Runding-runding attack. runding attack eh. Korang ni nak jaga kepentingan uh, sendiri saja ya. Eh. Jadi Iran kata nak runding apanya. Tengah runding pun korang serang aku kan. Ha. Jadi apabila sekatan ekonomi telah dikenakan ke atas Iran. Maka Rusia, China dan Iran secara bersama eh. Rusia, China dan Iran ni secara bersama. Telah menulis surat rasmi kepada PBB ya eh, kepada uh, pertumbuhan bangsa bangsa Barat itu mengatakan dengan berjalannya sekatan ekonomi ke atas Iran ya eh, yang turut turut direstui oleh PBB maka dengan sendirinya perjanjian membenarkan pegawai IAEA mantau program nuklear Iran termasuk ya eh. ha, maknanya ikran dah bebas saya eh, tak terikat mana-mana ya -mana, eh. maknanya okey kau kena sekatan ekonomi aku sukati buat aku ah eh. ya ha, kalau kau tak kena sekatan ekonomi boleh aku dengar cakap kau ini kau kena sekatan ekonomi jadi apabila sekatan ekonomi dikenakan maka perjanjian itu termasuk ini juga bermakna yang Iran sekarang ni tidak terikat langsung dengan sebarang ikatan untuk dipantau eh untuk dipantau eh jadi ada juga ha, ha, yang mentafsirkan yang Iran sekarang ni bebas eh, dari segi undang-undang antarabangsa. Iran dah bebas membangunkan senjata nuklear selagi sekatan ekonomi ke atas Iran berjalan. Maknanya selagi sekatan ekonomi ke atas Iran berjalan, Iran bebas nak bangunkan senjata nuklear. Dan dia tak, kita uh, dia, dan kita semua tahu eh, Iran ni tak perlukan uh, ekonomi ni Amerika sebab apa. Dia punya sepepat-sepepat semua dia boleh dapat daripada China, boleh dapat daripada Rusia. Eh. Jadi yang mengejutkan sekali ni ialah Rusia dengan China ni yang selama dua bulan ni eh, pada mulanya bersama-sama negara negara Eropah mendesak Iran supaya berunding dan membenarkan pegawai IAEA memantau program nuklear dia. Sekarang tiba-tiba, ya, minggu lepas, eh, dua hari lepas, Rusia dengan China telah ubah fikiran. Ya. Ubah fikiran, dia sokong Iran pula. Ya. Ini mungkin kerana Rusia yang sedang membangunkan enam loji nuklear secara bekerjasama dengan Iran ya, di Iran ya, untuk tujuan menjana elektrik. Lah, ya. A, tak mau IAEA memantau teknologi dia orang eh. Ya. Buat apa kalau IAEA masuk a, dengan dengan loji-loji yang dibangunkan oleh Rusia dia orang pantau ya. Sekarang ni nampaknya Rusia pun dah tak percaya dengan IAEA dan menganggap pegawai-pegawai IAEA ni telah diupah oleh Israel untuk menjalankan perisikan dan memberi maklumat kepada Israel tentang program nuklear Iran. Eh. Saya rasa Iran dah tunjuk bukti-bukti kepada Rusia dengan China yang IAEA ni merisik untuk pihak Israel. Lah. Jadi pada masa yang sama, Arab Saudi dengan Mesir yang sedang merancang eh untuk membina loji-loji nuklear bagi kegunaan elektrik lah eh buat buat jana kuasa elektrik telah menghentikan rundingan dengan Amerika eh, untuk menggunakan teknologi Amerika dia Amerika ni betul-betul pujuklah eh suruh ambil teknologi Amerika eh, untuk tujuan tu eh dan sekarang dia acah-acah nak panggil nak pakai teknologi Rusia eh <laughs> digunakan tu sebagai leverage lah untuk tekan Amerika jadi perubahan pendirian ni adalah selepas Qatar diserang oleh Israel lah ah sebenarnya bila Qatar diserang oleh Israel ni banyak perubahan telah berlaku lah, eh termasuklah uh, Arab Saudi sign eh uh, uh, military apa ni um, security agreement dengan Pakistan eh uh. tapi serangan yang dikatakan dirancang untuk dijalankan uh, oleh Amerika Syarikat eh ada uh, Amerika Syarikat pun memang dah, dah sangka lah perkara ni akan berlaku eh, dan yakin eh Program senjata nuklear Iran ni tak terjejas teruk eh. Dan masih mampu beroperasi selepas serangan bulan Jun lepas eh. Memang merancang nak serang Iran eh. Dia bukan, bukan, bukan sangat merancang. Dia terang-terang akan nak serang Iran eh. Tapi serangan yang dikatakan dirancang untuk dijalankan pada penghujung bulan Oktober ni. Uh, dikatakan terpaksa ditangguhkan sebab tiba-tiba saja China telah menyekat semua penjualan REE kepada mana-mana negara yang nak gunakan REE dia ni, eh, REE ni untuk tujuan membuat senjata. Eh. Nah, tak kira lah, nak buat peluru pandu ke, nak buat roket ke, nak buat kapal terbang ke, nak buat elektronik apa, apa kena mengenai dengan senjata dia tak jual. Eh. Nah, bukan kepada China saja, eh bukan kepada Amerika saja dia tak jual. Kepada semua negara, eh. kepada Korea Selatan, kau nak buat telefon kau kena bagi tahu. Telefon ni banyak mana, export kat mana. Nah, dia kontrol habis. Eh jam lah Amerika. Jadi Amerika ni ah yang bergantung sebanyak 70% hingga 90% ini, ada bahan-bahan yang Amerika ni bergantung 70% ah import daripada China. Ada yang 80%, ada yang 90%, yang ada juga 100% China saja yang boleh buat eh. Ha, dia ada banyak jenis lah dalam 12 jenis logam hari ini eh yang telah diproses di China ni eh. dia bergantung kepada China. Tapi tiba-tiba ya -tiba, Tiba-tiba Amerika sedar yang industri pembuatan senjata dia telah dilumpuhkan sama sekali oleh China. Eh. Ha, maka dia nak berperang pun dia fikir dua kali. Kan peluru habis aku nak buat macam mana. Eh. Tak sempat nak buat. Nak ganti balik. Eh. Jadi Trump ni yang mula-mulanya melenteng lah eh, dengan keputusan China tu. Mengugut lah. Dia ugut China macam-macam nak kenakan 500% tarif lah. China kata kau kenakan 500%. Kali ni aku kenakan 1000%. Mana China kata pergi mampu lah kau. Aku tak peduli lah kau nak kenakan banyak mana pun. Eh. Aku dah tak kisah dah. Aku tak takut dah. Kemudian dia ugut pula. Eh. Ah Cina pakai banyak dia punya airline Cina ni pakai banyak pakai Boeing dia kata ada dia nak sekat penjualan pesawat-pesawat Boeing ke Cina ni. Cina kata kau sekatlah aku dah buat kapal terbang sendiri eh. Lagi pun nama Boeing ni dah busuk sebab apa? Boeing ni kebanyakannya pekerja dia dah ambil pekerja India eh dan dia punya safety dah teruk eh. Banyak accident-accident kapal terbang nahas kapal terbang eh. Jadi nama Boeing dah teruk eh lah, Boeing nak lingkup ya. Eh? Dia tak kasi jual pesawat dekat China eh. Cina ni customer terbesar. Ah eh? dia nak lingkupkan Boeing eh. Jadi dalam 2-3 hari lepas ni eh drama eh, yang pada mulanya kelihatan melenteng apabila men, uh, dalam isu RE ni dalam isu China sekat penjualan RII ni eh mula bertukar mood kepada menggelabah eh daripada melenteng kepada menggelabah eh semalam Keluar kenyataan daripada White House eh, yang Trump ni, dia plan nak berjumpa dengan Xi Jinping, Presiden China ni, nak berunding. Eh, maknanya dia, dia kena, kena sujud lah, kena tunduk lah, kena cium lutut Xi Jinping lah. Eh. <kong Conversations> Saya benar-benar berharap lah eh, yang rundingan Trump dengan Xi Jinping ni akan gagal lah. Eh. ya. Saya minta China ni takkan sikit Amerika ni. Tak guna eh. <laughs> Ada ha, dia bawa dia tahu langit tinggi rendah kan. Eh? Ha, China dah plan benda ni mungkin dah 10 tahun dah. Dia nak kontrol benda ni. Sebelum Amerika kontrol aku, baik aku kontrol Amerika. Eh? Jadi Trump dikatakan akan mengambil kesempatan dalam lawatannya ke Malaysia sempena persidangan ASEAN ni eh, untuk bertemu wakil-wakil daripada China di sidang kemuncak ASEAN pada 26 Oktober ni. Tak tahulah Xi si Jinping datang ke tak. Dan seterusnya dijangka menemui Xi Jinping menghadap Xi Jinping emperor ni pada hujung tahun ni di Korea Selatan eh di Korea Selatan. Ha nah, dia terpaksa bernak berunding mana dia dah ah kau panggil orang tu berunding maknanya kau dah menggelabah lah kan. Jadi jurucakap White House eh semalam Caroline Lewitt ni ya Tina ni yang berang apabila dia asak bertalu-talu oleh pemberita di White House telah memberikan jawapan yang sangat-sangat memalukan. Ya. Eh? Apabila ditanyalah ya, eh, pemberita siapa yang memilih Korea Selatan sebagai venue untuk Trump dengan Xi Jinping berunding ni. Caroline jawab apa tau? <laughs> mak kau yang tentukan dia kata. <laughs> Macam kita mak kau lah kan. Mak kau yang tentukan. Eh. Dah nampak sangat dah stres dan terus koyak lah. Eh. Bila juru cakap eh, ataupun setiausaha akbar presiden ni koyak. Maknanya kita tahu eh, tim dia, tim-tim uh, kabinet Trump ni semuanya dalam keadaan terdesak lah. Dalam keadaan uh, stres dan koyak lah. Eh. Ha. Kalau kau tak stres, kau tak koyak. Eh. Ha. Jadi begitulah gambaran betapa tertekannya Amerika dengan isu sekatan penjualan REE ni. Eh. Ha. dan disebabkan oleh sekatan REE oleh China tu jugalah. Eh. Amerika ni menangguhkan rancangan nak serang Venezuela dan juga telah memaksa Zelensky eh, menerima semula syarat Putin untuk berdamai dengan Rusia ya dan salah satu sebab dia tak nak seram Venezuela ni sebab Venezuela pula disupport oleh oleh Rusia eh, dan juga disupport oleh China. Ha, saya lupa nak bagi tahu sebenarnya aa, di samping menghantar surat eh, Rusia, China dengan Iran menghantar surat kepada PBB, aa, Rusia dengan China pula bagi amaran eh, bagi amaran dia tak sebut nama Amerika dia kata jangan ada sebarang pihak yang yang akan mengambil tindakan unilateral eh, terhadap isu ni. Maknanya kau tak jangan pandai-pandai seorang nak ambil tindakan sendiri eh. Maknanya dia bagi amaran secara sinis lah kau jangan apa pandai-pandai nak serang Iran lah, eh. Ha, dia tak dia tak warning direct ni. Ini bahasa diplomatik ya. Eh. Nah, bahasa. Dan Venezuela pula eh Putin terang-terang pergi support Presiden Venezuela tu, eh. Ha, dia terang fikir banyak kalilah, eh. Dia mungkin serang juga, tapi banyaklah habis pelukung kau, eh. Ha, ha, ha. Eh, sekarang dia minta apa? Okay, stop dulu. Aku tak nak gaduh dengan Venezuela dulu. Ha? Lepas tu dia paksa pula, Zalimzki ni kau terima je lah. Kau surrender je lah dengan Putin tu, eh. Ha? Setakat mana dia ambil tanah kau tu, kau biar je lah. Ha, sampai setakat tu je. Ha, Putin pula tak nak. Dia kata, eh! Hey! Aku dah habis duit banyak perang ni. Eh? Aku nak empat-empat negara ni juga. Eh? Ha, jadi Putin bagi tekanan lagi. Eh? Dia tahu Trump dah menggelabah. Dia tekan lagi buat apa? Dia setuju kan? Eh? Ha, dia nak empat-empat juga. Luhan, Donetsk, Kerson, Zaporizia. Ha, Kremi aku tak payah cerita lah. Eh? Tak payah cerita lah. Ha, nampaknya dan disebabkan tu juga. Eh? Um, uh, semalam, eh? semalam. Eh? semalam eh? Dua hari lepas. Rusia telah meng mengancamkan serangan yang sangat besar-besaran lah ke seluruh Ukraine ya, menggelabah ya. Dan Zelensky ni dah kena kencing dengan Trump ya, kena kencing lah ya. Jadi sebab itulah seperti yang saya ceritakan semalam, reputasi Amerika ni ya dah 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 rosak ya. Uh, sedangkan demi sekutu sendiri Qatar pun dia biar Israel serang ya. Sekarang Ukraine pun dah kena kencing ya. Dulu dia yang suruh Ukraine fight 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 ah ya. kena kencing. Lepas tu baru dua minggu lepas janji nak bagi Tomahawk sekarang dia, tak nak, tak nak aku tak nak bagi Tomahawk ya. Dia apa siapa dah ambil ya. Dia supply kat Ukraine Tomahawk eh Tomahawk tu tapi dia nak suruh Europe bayar eh. Europe bayar bodoh baik aku buat sendiri eh ha, kau nak supply kau keluar dia sendirilah ha. jadi tak menjadi semua eh rancangan Trump ni dan Trump ni masih lagi bodoh eh Masa dia kata dia nak ugut eh, China, dia kata, eh, kita kenakan tarif ni, eh, dah berbilion, berpuluh-puluh bilion dah China bayar kita sebab kita kenakan tarif ke atas China. Bila Trump kenakan tarif ke atas barang yang diimport daripada China, yang bayar tu ialah orang Amerika yang beri barang tu. Bukan China yang bayar. Eh. Tak boleh Prank lah dia punya bodoh ni. Eh. Ha, katalah kita kenakan tarif ke atas kereta Jepun katakan. Eh. Kereta Jepun tu masuk harga RM100,000. Kita kenakan tarif 50% dah jadi RM150,000. RM150,000 tu yang extra RM50,000 tu rakyat Malaysia yang bayar. Siapa beli kereta Honda dia yang bayar. Ha, macam tu juga. Barang yang diekspor ke, uh, oleh China ke Trump, eh, ke Amerika. Kalau dia kenakan 100%, uh, ha, iPhone daripada RM100 jadi RM200 lah. Uh. Ha. Dan dia kata China bayar. China tak keluar 100 sen pun yang bayar tu pengguna, rakyat Amerika yang bayar. Tapi Trump masih lagi bodoh. Tak tak tahu lah bila dah jadi presiden ni tak ada siapa berani tegur lah eh. Kau bodoh pun orang hanya eh, tepuk-tepuk tepuk tangan lah eh. Ha. ha. De, biasalah pemimpin ni tak ada orang berani tegur eh. Ha. Jadi nampaknya Trump ni, eh dan uh, nampaknya Trump ni nak menumpukan perhatian dan juga nak simpan peluru untuk serang Iran lah eh, yang dianggap sebagai ancaman terbesar Amerika. Sebenarnya bukan ancaman terbesar Amerika. Ancaman terbesar kepada anak haram di Israel itulah ya. Eh. Jadi para pemerhati ketenteraan berpendapat eh, yang kalau Amerika dan Israel nak serang Iran, eh, dia orang ni perlu sekurang-kurangnya 3 bulan untuk merancang serangan yang efektif dan berkesan. Eh. Tapi bagi pihak Amerika dan Israel pula, dia orang tak boleh tunggu 3 bulan. Eh. Ha, uh, buat ini, ini bukan saya cakap lah, saya bukan mahir ya. Saya dengar banyak komen-komen uh, uh, para para penganalisa um, ketenteraan ketenteraan, eh, bekas-bekas jeneral semua ni. Dia kata, um, dia tak boleh tunggu 3 bulan sebab kalau dah tunggu 3 bulan, tentera udara Iran dah jadi lebih kuat sebab apa? Iran hantar juruterbang dia pergi training di di China, dia beli J10 J10C itu pesawat tu dan 6 bulan eh ya. dan maknanya habis hujung bulan ni ya. dan sebulan lagi training di Iran untuk serasikan dengan maknanya dalam masa 3 bulan ni tentera udara Iran yang pakai J10C pesawat daripada China ni dah combat ready lah. Dah combat ready dan juga boleh integrate dengan sistem pertahanan udara China HQ9B ni eh, ya. HQ9B. Maknanya kalau dia tunggu 3 bulan Ah, ha, tentera udara Iran dah kuat ya. Eh? Ha, tapi bagi pihak dia tak boleh tunggu 3 bulan ya. Eh? Bulan. Kalau tunggu 3 bulan, sistem pertahanan udara Iran yang pakai S-400 eh, dia dikabarkan eh, di utara Iran dia pakai S-400 eh, Rusia ni dan pesawat MIG akan berfungsi 100%. -100. Dia ada 6 skuadron MIG dan juga 7 skuadron H, ani -E, uh, jet 10c Maknanya enam skuadron jet pejuang daripada Rusia dan tujuh skuadron jet pejuang daripada China eh yang dipakai ya eh. uh, tapi jet mig ni dia tak payah pergi training sebab apa pilot-pilot uh, uh, Iran dah biasa dengan uh, jet pejuang uh, Rusia ni eh uh, cuma yang jet pejuang China ni dia tak biasa eh ada macam itulah. tapi tak tahulah sama mig ni dah dah cukup ke eh. sebab apa dia dia order saya rasa 6 kali 6 36 biji eh daripada daripada Rusia eh. uh, dia satu skuadron tu ada 6 biji eh, 6 biji hai sebab tu dia order 42 uh, daripada China sebab 42 tu membayangkan tujuh skuadron eh Aha. jadi kalau dia tunggu 3 bulan maka sistem pertahanan udara Iran eh uh, yang daripada China ni HQ9B ni pun dah berfungsi 100% dengan pesawat pejuang J10 ni sekarang ni sistem pertahanan udara belum 100 uh, Iran ni belum 100% ready lagi ya eh. uh, ini mengelirukan jadi kalau tunggu 3 bulan Peluru-peluru berpandu Iran yang canggih-canggih pun akan bertambah dan silap-silap kalau tunggu 3 bulan tentang Iran dah siap dengan peluru berpandu kepala peledak nuklear. Nah, ha. Jadi kita tak boleh menolak kemungkinan yang Iran mungkin dah ada bom nuklear sebab cara ayat-ayat yang keluar daripada jurusan cakap Iran dan juga pemimpin Iran sejak 2 bulan lepas ni yang Israel akan dihancurkan dengan teruk kalau dia orang serang Iran. dia tak sebut nuklear tapi aku akan hancurkan. Nak hancurkan dengan apa dengan nuklear kan. Eh? ini nak jadi dilema Israel lah dengan Amerika lah. Pertamanya kalau dia orang serang sekarang, eh, kemungkinan serangan tak berjaya, tak, tak berjaya capai objektif sebab apa perancangan tak cukup. Eh? Keduanya kemungkinan akan habis peluru kalau berlanjutan sebulan dua bulan eh? dan suka diganti dengan segera sebab ada problem nak supply hari ini. Eh? sedangkan dengan Yemen pun kosongan tiga minggu boleh habis peluru. Eh? Kapal kena balik ya. Eh? dan kalau lambat serang semakin hari Iran semakin kuat eh jadi dia ada dalam dilema eh jadi apa pula pendapat tuan-tuan puan eh rasanya Iran dah ada bom nuklear ke belum eh ha atau ura-ura Iran dah ada bom nuklear ni hanyalah propaganda barat ataupun dipanggil manufacturing consent eh ha, sebagai strategi untuk bagi alasan dia orang nak serang Iran. Kadang-kadang Iran tak ada apa pun eh dia orang saja buat cerita ha nak bagi nak nak kuatkan alasan ah ha, Iran ada bom nuklear boleh aku serang eh. Ha, tapi tak tahulah. Tak mudalah. Sebab Iran senyap, dia tak buat statement apa-apa eh. Dan kalau Iran ni benar-benar ada bom nuklear, adakah patut Iran bom saja Israel ni dah sampai hancur eh tapi itulah kalau dia bom Israel sampai hancur berjuta-juta rakyat Palestin pun akan turut terbunuh jugalah dan tindak balas Amerika tentulah dia akan bom Iran dengan bom nuklear juga kan. Dan akhir sekali atau adakah Iran patut declare atau umumkan saja kepada dunia dia ke dunia yang dia orang ni dah ada bom nuklear supaya Israel tak berani usik eh? ha, ah, ini uh, tuan-tuan uh, perempuan boleh bagi pendapat. Saya pun tak tahulah apa yang patut dibuat oleh Iran. Eh. Uh, tapi saya harap-harap dia memang betul-betul ada bom nuklear. Ya. Eh. Uh, sila tinggalkan pendapat dekat ruang komen. ya, eh. uh, ruang komen. Dan sebelum mengakhiri live hari ini, saya nak kongsikan satu video klip lah daripada Mehdi Hasan, tahu sama Mehdi Hasan eh, yang troll Trump lah dalam ucapan dia dalam satu perhimpunan besar-besaran di Washington eh, beberapa hari lepas yang bukan saja mendapat tepukan gemuruh oleh berpuluh-puluh ribu penunjuk perasaan, malah klip yang saya post ke FB saya mendapat saya rasa 3000 like dan beratus-ratus share eh. Kata-kata ha, yang dikeluarkan oleh Mehdi bukan saja berfakta dan tepat eh, malah My chump pissa and bully mung here is Prasantra, eh? Ha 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 ha, much I hear eh? Taja, meman Taja, meman Klasla, eh? Ah, did that fit fact eh? Ninga, she's the ending, The great irony is, of course, that Donald Trump is the son of an immigrant, the grandson of an immigrant, and married to an immigrant. In fact, two of his three wives were immigrants, proving yet again that immigrants will do the jobs that even Americans are not willing to do. Oh, damn. The great irony is, of course, that Donald Trump is the son of an immigrant, the grandson of an immigrant, and married to an immigrant. In fact, two of his three wives were immigrants, proving yet again.

ah uh, bapa dia ke anak kepada uh, imigran eh, pendatang eh ah datuk dia pendatang ke Amerika sebab dia dia sebab apa Trump ni sibuk nak hantar balik pendatang ke, ke Amerika pendatang eh bukan tu saja dia kata dua daripada tiga isteri Trump ni dia kahwin tiga kali eh, adalah pendatang dia kata ah itu menunjukkan dia kata eh ah, hanya pendatang saja yang sanggup buat kerja yang Amerika tak nak buat <laughs> dia hina betul bini Trump maknanya ah Trump ni terpaksa ambil uh, isteri orang pendatang eh, orang pendatang orang luar sebab tak ada rakyat Amerika sanggup nak jadi bini dia. <laughs> Itu satu penghinaan yang dasar lah eh, dalam bahasa Inggeris lah. Memang uh, satu penghinaan dasar, lah. Eh. <laughs> dia kata, tapi memang betul pun. Eh. Nah, dua daripada tiga uh, isteri Trump ni orang luar, pendatang. Eh, pendatang asing. Pendatang asing kepada Amerika. Ha? Dia kata ha, teruk sangat Trump ni sampai ha, sampai kerja ni pun eh, nak jadi bini ni pun eh, orang Amerika tak sanggup buat eh, pendatang asing. Sebab apa banyak kerja-kerja berat, kerja-kerja kotor dekat Amerika ni ha, orang pendatang asing je buat. Macam kat Malaysia juga lah eh, kerja-kerja kotor ni pendatang asing. Pendatang asing eh, ya. orang Bangla buat, orang Malaysia buat. Malaysia tak nak buat lah kerja-kerja kotor ni kan. Ha, macam tu jugalah maknanya ha, jadi jadi isteri Trump ni satu kerja kotor lah. Eh. Orang Amerika tak nak buat. Orang asing tak nak buat. Eh. <laughs> Okey, terima kasih kepada semua yang telah sudi bersama saya hari ini selama dua, hampir 25 minit. Sebelum hari ini saya nak beritahu, kita dah hampir setahun dah kita punya kita tak ada stok sabun Aleppo daripada Syria baru saja sampai dalam 2 jam tadi ah dah sampai dah RM18 sabun ni memang lah. ya eh. dia tak ada chemical tak ada apa dah bagus untuk kulit satu ni boleh potong 2 atau potong 3 boleh pakai 6 bulan ya eh. ah satu ni RM18 kalau nak order boleh order dengan uh, boleh ke, uh, WhatsApp ya eh ah uh, boleh WhatsApp dekat nombor ni Uh, 011 33009817 Sabun daripada Aleppo eh. Dulu kita jual laris. Sampai je dua-tiga habis stok. Ni baru sampai stok dalam uh, 200 biji saja. Tak banyak eh. Uh, at one time tu tak ada stok eh. Tak ada stok. Kita order daripada Syria eh. Daripada Syria. Atau bukan order direct dari Syria lah. Ada agent dekat sini eh. Sabun Aleppo ni. RM18. Boleh tahan lama. Walaupun nama RM18 tapi dia boleh tahan 5-6 bulan eh. 5-6 bulan eh. Sabun Aleppo ni. Tapi Strik dia jangan letak kat tempat berair. Letak dalam piring. Letak dalam piring. Sebab apa? Sayang. Dia punya minyak turun. Tu eh? ha, dia ni sabun asli. Eh? Dia tak pakai chemical. Eh? Aha. Okay. Ah, Pak Tam ada di KL. Kaki Gunung. Ah, sebab abang saya sekarang ni ah, tengah tenat lah. Eh, dekat hospital. Jadi dia tunggulah. Eh? Ah, hospital. Dia dekat nephrology. Ya, sama Alepo kita jual. RM18. Ha? Eh. Boleh uh, call 011-3300-9817. Boleh WhatsApp. Eh? 011-3300-9817. Dan jangan lupa support kedai YB Viral. Sebab uh, 5% daripada hasil jualan ni kita akan gunakan untuk kerja-kerja amal dan juga kerja-kerja sosial. Eh? Terima kasih. Assalamualaikum. Dan insyaAllah kalau ada sempat, eh, saya akan buat live lagi dalam uh, selepas Maghrib lah sementara tunggu Isyak eh. Okay, Assalamualaikum. Bye.